memang ibaratkan rumah saya Hafizah bin Fakhrul Zaman. Saya berasal dari Kuching, Sarawak. Saya dah berkhidmat di Ruang Khidmatan saya dah 25 tahun. Oi, sama umur saya. Saya warna kegemaran warna hijau. Kod saya 116. 116, ya. Alhamdulillah. Terima kasih. Next, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalam. Selamat pagi. Nama Muhammad Faizal bin Muhammad Ismail. Berasal dari Poh Perak. Sekarang berkhidmat di Intan. Sepanjang tempoh khidmatan saya baru 11 tahun. Warna kegemaran hitam. Kod 112. 112. Okey. Terima kasih. Tuan, jangan lagi lupa saya nak beritahu saya berkhidmat di mana. Saya berkhidmat di BPO. BPO JPA. Okey. Terima kasih.